Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Oke, okay, nanti calling-calling lah. Kita pergi kopi ke. Oke. Okay. Thank you. Kasih Maya. Oke. Okay. Thank you. Take care. Bye, Yusha. Alright, bye. See you. Alright, bye. Jadi isteri Adam. Kena ikutlah dia. Tapi tak boleh ke kalau dia yang ikut Lisa? Tak boleh. Dah. Pergi naik. Naik apa? Naik kereta tu? Oh, tak boleh. Tak boleh. Buruklah kereta tu. Lisa sayang, Lisa tak boleh cakap Adam macam tu. Lisa kena terima dia seadanya. Suara Lisa tu? Apalah, Lisa tak biasa lagi dengan saya tu. Lama-lama nanti dia okeylah. Orang kata tak kenal maka tak cinta, kan? Yalah. Lisa nak bawa dia tu, Lisa. Okey, okey. Boleh. Awak ikut belakang kereta saya. Okey. Okey, Ma. Tak biar. Mama, jom makan. Mama tak boleh macam ni. Dah hampir sebulan dah arwah papa pergi. Tak besar dah nak Mama. Mama sebenarnya ada perkara nak cakap dengan Lisa. Berkenaan wasiat terakhir papa. Papa ada tinggalkan wasiat? Yes. Kam. Tapi itulah. Mama takut sangat Lisa tak boleh tunaikan wasiat terakhir papa ni. Papa ada cakap dengan Mama. Dia ada seorang kawan di kampung. Dan mereka sangat rapat. Kemana-mana pergi pun sama. Susah, senang, semua sama. Tapi setelah Papa kahwin dengan Mama, Papa ikut Mama balik KL.
Jadi itulah. Kalau boleh, Papa tak mahu persahabatan mereka terputus. Jadi, mereka ada buat perjanjian yang mana bila mereka ada anak, mereka nak jodohkan anak mereka tu. Jadi, anak Papa, Alisa. Dan anak kawan dia tu, Adam. Kawin? Mama nak Lisa kahwin dengan anak kawan Papa. Tapi siapa dia? Lisa tak kenal pun dia. Tak tahu asal-usul dia. Apa dia macam mana. Takkan nak kahwin je macam tu, Mama? Sayang. Sayang-sayang arwah Papa kan? Of course lah, sayang. Jadi, kalau Lisa sayang arwah Papa, tolong tunaikan wasiat dia. Please. Lagipun kalau boleh, Mama nak arwah Papa tenang kat sana. Please, sayang. Dia nak bawa aku ke mana ni? Jauh. Kaki aku tekan minyak. Kenapa arwah Papa aku suruh aku kahwin dengan dia? Tak pasal-pasal aku kena tinggal dengan dia dekat kampung. Kampung sangat jauh dari rumah Mama. Ada satu kereta dengan aku tak nak. Aduh, kesian tayar aku. Kereta aku, minyak aku. Kalau naik dengan aku kan jimat. Tak payah nak membazir minyak. Tak nak. Pergi badan letih pun tahu. Naik dengan aku tak payah nak letih-letih badan. Besarlah nampaknya. Zaitun order 3 gincu bibir. Ha, betul juga ke? Mona Lisa yang ikut ujung kampung tu tak bayar lagi duit aku. Maknanya kena minta hutang lah ni. Tak nak masuk dalam ke? Nak tidur dalam kereta? Salam, Cik Bedah. Salam. 54321 ni siapa ni? Ah, ini isteri saya, Alisa. Isteri?
dah kahwin? Dia dah 2 hari dah kahwin. Alisa, ini Cik Bedah. Dia juara ratu kebaya di kampung ni 7 kali berturut-turut gini. 7 kali tau. Kalau tak ada apa-apa lagi, Cik Bedah balik dululah. Mulai hari ini, inilah istana kita. Istana? Yup, istana. Istana kita sebagai raja dan permaisuri. Saya raja, awak permaisuri. Istana ni dah turun-temurun daripada nenek moyang saya. Saya dah diamanahkan untuk menjaga keaslian dan segala keperluan yang ada dalam istana ini. Awak boleh jalan-jalan, tengok dulu dalam keadaan sekeliling istana ini. Saya nak pergi mandi sekejap panas-panas. Beg ini saya letak kat dalam kamar beradu kita. Selalu buruk macam ni. Tak ada kelas langsung. Tak baik cakap istana ni tak ada kelas. Lama-lama nanti adalah kelas. Okey. Mama, Lisa tak nak duduk sini. Buruklah istana ni. Istana? Baguslah tu. Kalau ada istana, mestilah cantik, kan? Tak adalah macam istana macam tu. Hidam je cakap. Lisa tak cakap pun. Lisa, bersyukur tak? Sekurang-kurangnya Lisa ada tempat untuk berteduh. Lisa nak balik esok. Lisa tak kira. Lisa? Jangan nak mengada-ngada. Jangan jadi derhaka pada suami, tau? Mama, Lisa tak selesa. Macam mana Lisa nak teruskan everyday macam ni? Mama boleh tolong cuba faham tak? Lisa, Lisa ingat pesan Mama. Lisa kena jadi isteri yang baik pada Adam. Lama-lama besok, Lisa akan rasa cinta tu. Ya. Okey, Lisa masuk dulu. Banyak nyamuk ni. Nanti kena denggi macam mana? Yelah. Macam-macam kamu ni. Okey, never mind. Okey, bye Mama. Lisa, Lisa. Mama tak setuju ke? Pa, bukan Mama tak setuju. Papa pun tahu kan anak Papa tu. Alisa daripada kecil memang tak suka kampung. Sekarang Papa nak suruh dia kahwin dengan anak kau Papa tu boleh, tapi orang kampung. Mama cuma takut Alisa tak setuju je. Mama pujuk Alisa. Papa tak nak Papa meninggal. Papa meninggal dalam keadaan Papa tak tunaikan janji Papa. Tolong. Alhamdulillah, Papa. Lisa dah tunaikan wasiat Papa. Lisa sekarang dah kahwin dengan Adam. Semoga Lisa akan berbahagia dengan Adam. Dan Mama harap Papa juga akan tenang di sana, ya.
takutlah. Awak, awak ada tak yang spray tu, red sack tu ada tak? Dah, dah pasang dah tu. Kat sana. Yang tu? Jadi nanti semua nyamuk lagi kat situ lah. Tak, awak ada tak yang elektrik punya tu lagi senang? Mana boleh pakai elektrik mazik. Kalau awak mengantuk, awak pergilah tidur dulu. Hmm? Saya nak tengok saya punya favorite program. Eh, tak boleh. Tak boleh. Kenapa tak boleh pula? Sebab dekat rumah ni pukul 10 semua elektrik dah kena tutup dah sebab nak elakkan pembaziran. Okey. Okey. Suka hati saya lah nak buat apa pun. Eh, itu lagi tak boleh. Sebab dekat sini rumah saya jadi kena lah ikut cara saya. Okey. Are you serious? Hey, gelaplah. Okey, jom tidur, jom. Okey, jom. Untuk breakfast. Ya. Ini pun dah bersyukur lah sebab ada makanan. Sausage, nuggets, omelette semua tak ada. Keju, keju pun tak ada. Saya tak makan pula makanan yang awak sebut tu. Tapi kalau awak nak makan benda tu, awak keluar daripada rumah ni, awak jalan terus je sampai awak jumpa simpang tiga. Dah sampai simpang tiga tu, nanti awak ambil belah kanan. Lepas tu, awak terus je sampai awak jumpa kedai runcit. Takkan saya nak makan kedai runcit? Saya tak suruh awak makan kedai runcit pun. Saya suruh awak pergi beli barang. Kedai runcit tu masak sendiri. Thank you.
boleh. Tak boleh. Tak jadi. Awak, awak boleh tolong masakkan tak air panas untuk saya? Rumah awak ni tak ada heater. Asal tak ada heater, susahlah saya nak mandi. Awak masak sendirilah. Saya nak pergi kerja dah. Eh, kejap. Awak kan tak ada bos. Jadi, awak boleh masuklah sesuka hati awak kan? Ha, saya memanglah tak ada bos. Tapi, saya ada disiplin dalam diri saya. Awak masak sendirilah. Ha, jangan tak tahu pasal benda tu. Pergi kerja. Tolong kemas. Tolong kemas. Lama aku tinggal kat sini, tak main gila lah. Kan mati pada muka. Nak ke mana? Nak balik rumah lah. Nak balik. Mai abang hantar kan? Hantar? Tak payahlah, tak payah. Marilah. Sini. Naik motor ni. Eh, tolonglah. Tak nak, tak nak, tak nak. Saya balik dululah ya. Alah, jomlah. Tak apa, tak apa, tak apa. Terima kasih je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oh, besok. Padam. Tolong tunaikan janji ayah. Ayah tahu kamu anak yang baik. Ya. Dia nak berkahwin dengan perempuan tu nanti, Adam. Dia nak hidup bersama dengan perempuan tu nanti. Dia nak habiskan sisa hidup bersama perempuan tu nanti, Adam. Takkan Adam nak buat semua benda tu dengan perempuan yang Adam tak kenal. Ini dia permintaan ayah yang terakhir. Kamu setuju ya? Main ketuk-ketuk pintu. Menung apa tu? Eh, cuba dah. Lagi mana ni? Tak pergi mana lah. Saja datang sini. Cik Adam, buat makanan sikit. Eh, buat susah-susah aja buat makanan tu, Cik Beda. Ha, main duduk. Saya ni kan dah ada isteri, pandailah isteri saya menjaganya. Alah, tak susah manalah. Kerja senang je ni untuk Cik Adam. Apa saja pun boleh. Sekejap ya. Hei. Oh. Hey, kenapa tak on? Ah, okay. Tak ada kala. Alah, sakit macam ni pula. Amboi, wanginya bau nasi.
Ini kari ayam. Kari ayam? Special tau. Amboi, wanginya. Sedapnya. Bau. Ini bau-bau aja ni lah sedap ni. Belum makan lagi, mesti lagi sedap. Makanlah. Untung Encik Bedah. Siapa yang bakal jadi suami Encik Bedah ni kan? Hai. Kalau hari-hari macam ni Encik Bedah ni. Ada orang buat makanan kan untuk saya. Jawabnya makin jimat lah saya. Pasal kau satu hari setiap hari masuk pun tak apa. Tak boleh. Ha? Tak ada apa. Sedap tak? Sedap. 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 Ambil kentang. Sorry. Melayu? Melayu? Oh, ingatkan pelancong Uzbekistan ke? Oh, tak. Baru datang kampung ni? Baru je pindah. Pindah ke rumah siapa? Rumah Adam. Kenal? Kenal. Tapi tak sangka pula Adam ada saudara mara yang macam ni punya. Gorgeous. Sebenarnya saya ni isteri dia. Wife. Wow. Wow. Naikkan Encik Bedah macam mana? Okey je. Adam. Nak tanya sikit boleh tak? Tanyalah. Tak boleh. Adam tengok... Tengok Cik Bedah ni macam mana? Okey tak? Okeylah. Saya tengok Cik Bedah ni. Baik. Cantik orang dia. Lepas tu pandai masak pula tu. Hari lagi satu. Pandai berniaga. Sesuai tak kalau dengan Adam? Manalah sesuai dengan saya, Cik Bedah. Saya ni dah kahwin. Ada isteri. Mana boleh lagi? Siapa yang sesuai dengan Cik Bedah? Cik Bedah tahu tak? Ni. Pak Mael. Pak Mael tu memang sesuai sangatlah dengan Cik Bedah. Dia tu dah lama dah menduda tu tau. Tak puasalah dengan orang tua tu. Nyampah. Orang tua perasan muda. Daripada kahwin dengan orang tua perasan muda, lebih baik kahwin dengan orang muda, tahu tak? Dia tu bukannya perasan muda. Dia tu berjiwa muda, tahu tak? Sesuailah. Okey tak? Masalah nak layan. Merajuklah macam ni. Orang jiwa muda, ambil aja ngap. Apa tak nak sudah. Balik dulu lah. Semua itu Pak Mail tu, ambil. Yalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Montok lagi suka Pak Mail tu. Amboi kiri kanan. Tadi. Lepas tu saya terus je. Lepas tu nampak simpan tiga, saya belok kanan. Lepas tu jumpa... Kubur. Kubur. Awak tipu saya kan? Awak salah bagi directions. Alah, saya nak bergurau aja. Kata nak bergurau-gurau dengan isteri. Awak beli apa tu? Dah masak? Makan ni je lah. Apa yang ada. Ataupun kita makan kat luar, kat kedai. Weh, membazirlah. Nak makan kat kedai. Buat apa buang duit makan kat kedai? Tak apalah. Lagipun saya dah kenyang dah. Bila awak makan? Tadi makan dekat kebun. Ada orang buat makanan. Habis tu saya? Awak makan.
makanlah apa yang awak beli tu. Seminggu RM50. Sebulan RM200. Cepatlah aku kaya macam ni. Siapa cakap orang jual pisang tak boleh kaya? Campur dengan hasil jual buah dari dusun. Tambah-tambahlah aku kaya cepat. Tak. Tu, 3 minit lagi baru pukul 10. Ada masa lagi. Memanglah ada lagi 3 minit, tapi kalau 3 minit tu belum tentulah boleh penuh juga bateri awak kan. Jom tidur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cik Bedad, duduklah. Aha, boleh. Terima kasih. Seorang saja ke? Hello. Tak bosan ke seorang-seorang duduk kat rumah? Bosanlah Cik Bedad, tapi itulah, tak tahu nak kerja apa kat sini. Oh, ya ke? Apa kata ikut Cik Beda kita buat direct selling MLM, suka tak? Oh, MLM ya. Oh, sorry lah Cik Beda, tapi tak minatlah semua direct selling ni. Tak minat pula. Tanya sikit boleh tak? Boleh. Macam mana boleh kenal dengan Adam tu, padahal kalau dekat KL tu, dekat bandar tu, lelaki lah ramai yang elok-elok, yang handsome, yang cuma-cuma, yang cantik, semua ramai. Yang bagus-bagus lebih daripada Adam tu. Kenapa pilih Adam? Dah jodoh. Oh, yelah jodoh kan. Jodoh nak cakap macam mana. Tak adalah Cik Bida. Cik Bida tengok Ihsan ni cantik, jelita, menarik, putih tu. Berbezalah sikit pada Adam tu. Yalah, bukanlah tak handsome, okey. Tapi dah, Cik Beda tengok dah macam enggang dengan pipit. Cik Beda dah kahwin? Belum. Cik Beda kahwin? Cik Beda ni bukan tak nak kahwin. Orang yang nak Cik Beda ni gini. Punya ramai. Menunggu gini, tahu? Cik Bidah ni, kalau nak kahwin, kenalah pilih elok. Yang sesuai, yang sehati sejiwa, yang secocok, yang sepadan. Betul tak? Yang hidup, boleh hidup semati semua, kan? Tak naklah pilih yang macam enggang dengan bibit. Panasnya. Kejut orang. Cik Beda nak ke mana? Nak baliklah. Apa kata kali ini Cik Beda terima pelawaan abang untuk hantar Cik Beda yang cantik rupawan pulang ke rumah? Tak payahlah. Sekali je timulah. Ikhlas ke rumah. Betul ke nak hantar? Iyalah, from the bottom of my heart. Okey, kalau nak hantar, nak naik apa?
Naik ni lah. Naik besi buruk ni? Eh, memang nampak buruk. Tapi banyak kelebihannya. Yelah. Duduk mana? Alah, terbakarlah punggung Cik Bedah yang mantap ni. Apa cerita panas kalau ia pun nak bagi tumpang tak lah, cushion ke apa ke? Nampak je keras tu, tapi lembut. Lagipun, Cik Bedah kan dah ada cushion pasang siap. Yelah. Bang, ke mana ni? Abang janji nak bawa Cira balik rumah kan? Kenapa datang sini? Alah, tak apalah. Kita berhenti sekejap. Sembang-sembang. Sambil menghirup udara yang nyaman. Kan petang pun kan masih muda. Eh, masih muda sangatlah. Eh, menyampahlah macam ni. Masak apa tu? Oh, pancakes. Lempeng. Ke sama? Lempeng kelapa. Leceh lah. Masak-masak macam tu. Makan macam saya kan senang? Saya tak pandai nak makan yang macam awak makan tu. Nak rasa? Tak nak, saya makan lempeng kelapa ni. Awak, lepas ni saya nak pergi bandar sekejap tau. Okey, okey. Tapi awak pergi bawa kereta awak tau, jangan bawa kereta saya. Buat apalah saya nak naik kereta buruk awak tu. Cantik awak ni. Cantik ni. Cantik. Hati-hati lah. Bawa kereta.
cantik, macam comel je. Macam cantik je, comel je. Cantik je, comel. Macam cantik je, macam comel je. Macam cantik je. Macam-macam. Amboi. Macam awak beli. Tapi saya tak bagi duit. Awak pakai duit apa? Duit saya. Oh, okay. Pandai beli kari. Jimat. Oh, tapi kan tadi saya pakai kereta awak tahu sebab kereta saya tak minyak. Hah? Awak naik kereta saya? Aduh, habislah minyak kereta saya kalau macam ni. Kenapa kedekut sangat ni? Tak, bukan. Bukan saya kedekut. Masalahnya sekarang minyak. Minyak harga naik, tahu tak? Minyak naik hak. Aduh, kena jimat, kena jimat-jimat. Nanti awak ganti baliklah minyak kereta saya. Kedekut sangat suami aku ni. Saya bukan kedekutlah, saya jimat-jimat dia. Ada je dia dengar. Kejap. Nak air sikit boleh? Ambil dapur. Tengok cerita ni. Tak, remote saya bagi balik. Kopok sikit. Ambil kat dapur. Sebelum raya, sebelum raya ni aku dah nak siap. Siap semua. Kau buatlah cepat-cepat. Buat cepat. Aku tak sabar nak. Tak sabar nak tunjuk kat dia. Ni nak pergi mana cantik-cantik? Kan awak cakap nak bawa saya jalan-jalan. Jadi saya siaplah. Okey, jom. Pergi naik kereta saya. Nanti boleh singgah stesen minyak sekali. Awak pun ada hutang minyak kan saya. Okey. Tutup pintu ya. Ah!
Awak bawa saya ke dusun. Ini dusun arwah atuk saya. Lepas tu turun pada ayah saya. Sekarang jadi hak milik saya. Macam-macam jenis buah-buahan ada kat sini. Tapi kalau awak nak anggur ke, strawberry ke, awak tak ada kat sini. Sini masuk. Masuk dalam? Tak boleh saya pakai kasut tepi tinggi ni. Kalau nak pergi dusun, kenapa pakai kasut tepi tinggi? Awak tak cakap nak pergi dusun, kan? Kalau tak tanya, tengok. Ini kali cakap lah. Ini susah ni. Awak tolonglah saya. Susah ni. Sekali RM50. Jangan nak ha-ha lah. Awak dah makan banyak lah, tahu tak? Awak kena bayar lah. Saya kalau nak makan dekat sini pun, saya bayar sendiri tau. Saya kalau tak ada kat kebun pisang, saya kat sini tau. Cari buah-buah kat sini semua untuk jual. Cari rezeki. Saya isteri awak. Saya pun kena bayar ke? Mestilah. Ni, kalau awak nak makan percuma, awak kena tunggu saya sebut perkataan belanja. Kalau selagi saya tak sebut perkataan belanja itu, selagi itulah awak kena bayar. Ni. Lisa, kalau awak nak tahu apa yang awak makan ni dekat sini ni. Ni dah kira murah tau, RM50. Kalau awak makan di KL sana tu, mahal, tak ada harga macam ni dah. Bayar. RM50. Bayar. RM50. Kalau nak yang ni, tambah lagi lah. Ini. Apa ni? Ini dalam RM1 sikit. RM60. Kalau awak ni nak buka RM60 lah. Tak bayar. Mana rompi aku ni? Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia, Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh permulaan puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari Rabu. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi. Penjimat aku. Mama, esok Lisa nak balik nak puasa dengan Mama. Kenapa tak boleh? Ya, Lisa tahu ni puasa pertama Lisa dengan Adam, tapi takkanlah Lisa tak boleh balik berpuasa dengan Mama. Ya, Lisa faham. Lisa tahu yang sugar Lisa sekarang ni di bawah tapak kaki suami, tapi Mama, ada je nak bantah. Selalu nak menangkan Adam, kan? Okey, Mama. Okey, nanti Lisa kau balik. Okey, assalamualaikum. Oh.
Tak makan nasi kan? Tak. Tak boleh ke makan keju? Awak boleh makan nasi ke? Sama ya, macam keju. Saya makan keju, awak makan nasi. Biasa je. Saya dah biasa dah. Okey, nak sama tidur. Seorang aja. Biasalah kau seorang je, duduk tangga kan. Cik Bedah ni kan bulan puasa ni memang banyaklah kerja kan. Busy sana sini, order dengan make upnya dengan itulah. Oh, ya Allah. Dan kebetulan lalu kat sini nak tanyalah. Macam mana? Nak tak jumpa bomoh tu? Oh, yang bomoh. Cik Bedah, saya bukannya apa. Saya memanglah nampak moden kan, tapi saya tak pernah terfikir pula pasal bomoh-bomoh ni. Ada ke bomoh-bomoh zaman sekarang ni? Gila tak ada. Adalah. Apa pula tak ada? Orang masih lagi pakai-pakai bomoh ni. Tahu tak? Nak buat kita cantiklah, nak buat suami tunduk pada kita untuk melariskan perniagaan, macam-macam orang pakai bomoh ni. Tak pergi. Tak berminatlah Cik Bedah. Terima kasih jelas. Oh. Tak berminat nak buat macam mana kan? Balik dululah. Adam tu kedekut lagi ke? Cik Bedah puasa ke tak ni? Alah. Allah bagi cuti. Tapi saya puasa Cik Bedah. Jadi saya rasa tak baiklah kalau mengumpat bulan-bulan puasa ni. Kurang pula pahala puasa saya nanti. Ya, betul. Bulan-bulan puasa ni tak elok mengumpat-ngumpat. Kurang pahala. Tapi kalau nak dapat pahala lebih, pergilah buat semai sunat ke apa. Dekat dia terima jalah kat pekat tak rengga ni, betul tak? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik Bedah, waalaikumsalam. Sibuk ya, Cik Adam? Dah sibuk sikit. Cik Adam, nak cakap sikit boleh tak? Cakap apa? Taklah, cakap pasal isteri Cik Adam tu lah. Dia tu memang macam tu, eh? Macam tu macam mana? Yelah, dia tu macam cara dia tu. Cara pakaian pelik, tak melambangkan ketimuran. Dengan kasut tingginya, tinggi tempal. Ish, peliklah. Saya tengok dia okey aje, biarlah. Stylo katanya. Stylo? Stylo apa bendanya macam tu? Adam kena bagi tahu dia so dia berubah sebelum orang kampung mengata. Nih, Cik Bedah. Saya nak tanya Cik Bedah. Cik Bedah rasa Cik Bedah pakai ni elok sangat ke? Okey. Apa tak eloknya? Inilah pakaian orang Melayu, melambangkan ketimuran. Okey apa? Oh, ketimuran. Ni yang pakai macam ni. Cuba pusing sikit ni. Ni. Tengok. Nampak ni. Ni dengan nampak muntut-muntut ketat-ketat baju jarang-jarang macam ni, apa yang eloknya? Tu sampai nampak baju kecil kat dalam tu, apa benda tu? Jarang tu buat apa? Elok. Eloklah macam ni. Malas saya cakap Cik Adam ni. Balik dululah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak faham betul lah. Aku nak ceramahkan dia, dia ceramahkan aku balik. Aku nak kenakan dia, dia kenakan aku balik. Tak boleh jadi, tak boleh jadi. Laki bini sama je. Ini tak boleh jadi. Kalau tidak, aku akan dapat lambat Cik Adam tu. Aku kena juga jumpa bomoh senah. Bomoh senah. Oh, tak boleh. Lambat dapat dia ni. Susah. Dah. Merata-ratalah orang tua ni. Apa dia? Sekejaplah. Ni, petang ni kita pergi bazar Ramadan nak? Bazar Ramadan? Bazar Ramadan.
Ada ada halah, ada kerja sikit. Kalau macam tu besok petang eh? Besok petang. Besok petang rasanya kena jumpa klien. Lusa? Lusa? Lusa. Waalaikumsalam. Tunggulah kau. Keringin nak ikut kau tu pula pasal Ramadan. Ajak pasal Ramadan. Masuk. Banyaknya lauk. Ya Allah. Hello. Lisa. Kenapa awak suka membazir ya? Awak tahu tak membazir itu semua gunakan duit? Ya, duit saya, bukan duit awak. Memanglah awak tak guna duit saya, awak guna duit awak, tapi Allah, ini banyak sangat. Siapa nak makan banyak-banyak macam ini? Kita lah. Kita makan. Aduh, mana habis makan? Awak ni bila saya cakap kan, ada je menjawab sekarang tau. Ada je yang awak nak menjawab. Ni saya nak bagi tahu awak satu benda ni. Ya. Sejak awak datang duduk dekat sini, rumah ni, bil semua dah melambung naik tinggi. Saya tak tahu apa yang awak buat tapi bil semua melambung tinggilah. Apa nak jadi ni? Cubalah belajar sikit. Jangan membazir. Kita kena berjimat. Alamak. Masa aku nak gunakan perkhidmatan dia ni lah tadi. Aduh. Macam mana ni? Rosak. Rosak badan aku. Rosak. Mama tahu tak selama ni tak pernah pun siapa-siapa tinggikan suara dia bila marah dengan Lisa tau. Mama tak pernah buat. Arwah apa-apa pun tak pernah buat. Tapi dia ni, dia kedekut Mama. Yelah, Mama selalu cakap sabar. Tapi yang menghadapnya Lisa, bukan Mama. Assalamualaikum, Ma. Ha? Alisa tepi sungai? Ha, yalah. Nanti
Adam pergi jumpa dia, Adam pujuk dia, Ma. Assalamualaikum. Oi. Tak sakit ke tekak tu jerit tengah-tengah panas buta bulan puasa ni? Saya minta maaflah. Saya tak berniat pun sebenarnya nak kecilkan hati awak. Makanan tu janganlah beli banyak-banyak sangat. Membazir je kalau tak makan banyak macam tu, lepas tu buang. Okey. Okey. Ah, kalau awak nak makan macam-macam jenis makanan, kita pergi masjid. Dekat dalam tu boleh makan apa aje. Free pula. Lagilah jimat. Awak ni asyik berjimat je. Eh, mestilah kena jimat. Kalau tak jimat, awak boros, saya boros, kita guna duit suka-suka hati. Macam mana kita nak hidup pada masa akan datang? Betul tak? Yalah, tapi tak naklah makan kat masjid selalu. Maksud saya sekali-sekala tu okeylah, cuma kalau dah everyday tu nanti malulah saya. Betul tak? Apa yang sesuai ni? Lisa tak pakai macam ni. Tak boleh. Dia kena sama macam Lisa pakai. Kebaya biasa. Okey juga. Kalau kita tukar kain langsir dengan alas kusyen baru. Nak tak? Tak payahlah. Kenapa? Langsir dengan alas kusyen tu kan elok lagi. Bazir. Yalah, memang elok lagi. Tapi raya kan setahun sekali. Jadi apa salahnya kalau kita apa buatkan rumah tu nampak berseri sikit? Cantik. Ah, kalau nak nampak berseri, kita beli satu kayu kain yang gulung-gulung tu. Lepas tu kita tukar langsir, tukar alas kusyen. Kita tukar alas meja, baju awak dengan baju saya sekali, semua satu color. Semua sama color. Baru seri. Sama pattern lah. Ha. Saya tak setuju.
Masa? Kalau nak buat, awak buat seorang je. Apalah semua sama kain. Eh, kata nak berseri. Berseri lah tu di pagi raya. Kan siapalah tadi. Oh, marvelous. Cun melecun, tip top top pop. Hai, kalau macam ni lah. Setakat bini Adam tu. Pukul lapis lah. Tapi, apa kebaatannya sampai pakai macam ni nak pergi mana? Biasalah, nak jumpa klien. Oh, klien. Nak abang tolong hantar kan? Tak payah. Boleh pergi sendiri. Ayolah. Nak jumpa klien tak boleh diganggu, ya tak? Tak apa. Silakan. Jalan hati-hati. Ya. Tengok di kanan depan belakang. Kalau ada siapa-siapa saja ganggu, Waimah kucing sekalipun, bagi tahu abang. Okey. Cik Beda jalan dulu ya. Ya. Lah, Cik Beda. Ingatkan si Alisa tadi. Cantik tak? Stylo tak? Cantiklah ni. Kenapa? Pakai cantik-cantik macam ni? Dah ada boyfriend lah? Mana boleh macam ni, Cik Beda? Saya ni dah berkahwin. Dah ada isteri dah pun. Lagipun saya sayang sangat isteri saya tu. Sayang sangat. Apa kata kalau Cik Beda pergi cari orang lain? Cari orang yang lebih sesuai, yang boleh jaga Cik Beda. Sebab Cik Adam buat saya macam ni, kan? Pinggan tak retak, nasi tak dingin,
Orang tak nak saya, tak inilah. Nampak. Sampai hati kau tipu aku, Adam. Aku ingat kau betul-betul tak ada duit. Tapi kau memang ada duit. Kenapa kau kedekut sangat dengan aku? Benci. Dia ingat dia hancur sangat. Tak heranlah. Cik Beda. Baik, abang tolong. Bolehlah, dah tak ada. Bersihlah. Terima kasih. Untung. Macam ni ya? Ya. Sakit dah ni. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Alisa. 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 Dalam rumah tangga mesti ada bergaduh. Dia tipu Lisa, Mama. Ya, Mama faham. Tapi Lisa, kalau setakat duit Lisa jumpa dalam tin tu, tak tahu duit dia. Mungkin duit simpanan dia ke, duit tabung dia ke, kita tak tahu kan? Mama tahu tak? Selama ni sikap kedekut dia tu kan, ini membuat Lisa memang tak sampai hati dengan dia. Lisa ingat dia betul-betul tak ada duit tau, Mama. Setiap apa je yang Lisa nak, Lisa kena bayar dengan duit Lisa, bukan duit dia. Dan kalau Lisa guna je apa-apa barang dia, Lisa kena bayar balik. Duit minyak, makan kat dusun pun Lisa kena bayar balik. Apa tu, Mama? Sebab itulah bila Lisa jumpa duit tu dalam tin biskut tu, Lisa memang sakit hati. Dia tipu Lisa, Mama. Lisa memang tak sukalah. Okey, sayang. Okey. Mama faham. Tapi Mama pun tahu Adam tu memang kedekut. Tapi cara Lisa keluar rumah macam tu saja, deraka tau. Lisa tak boleh buat macam tu. Besok Mama nak Lisa balik rumah Adam. Thank you.
Hello, assalamualaikum. Abang Ma. Adam ni. Waalaikumsalam, Adam. Adam nak minta tolong sikit dengan Mama lah. Minta tolong jaga Kalisa dulu. Tapi Adam tahu. Adam tahu Kalisa mengajuk lagi dengan Adam. Okey. Ha, kalau kamu dah tahu macam tu, Adam datanglah sini. Pujuk Lisa tu. Mana boleh, Mak. Kat sana jauh. Membazir minyak je. Ish, kamu ni. Dengan isteri pun nak berkira. Teruklah. Tak apa. Tak apa. Mama tolong aja jaga Lisa dulu, okey? Okey. Tolong jaga dia. Nanti Adam dah tahu dah nak buat apa. Okey. Okey, Ma. Adam tak boleh cakap lama ni. Kredit dah nak habis, eh? Okey. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah letak? Tak sempat lagi kita nak cakap apa-apa. Heish, budak-budak sama sekarang. Lisa, Menong. Besok kita balik kampung Adam, ya? Rusakan anak raya? Tak naklah. Dia kena datang sini. Pujuk Lisa. Kat sini, kat rumah ni. Dia datang sini. Kamu tak nak pergi sana. Kalau dah dua-dua tu keras kepala, ego, siapa yang nak mengalah? Cuba cakap dengan Mama. Lisa kena ingat. Tu, dalam tu. Awak tu mengandung. Lisa nak anak tu membesar tak ada kasih sayang bapak. Lisa ingat. Cuba Lisa fikir. Lisa pernah besar panjang. Esok lusa dah nak jadi ibu. Lisa kena tahu mana yang baik, mana yang buruk. Mana yang patut buat, mana yang tak. Mama boleh nasihat je.
Lisa minta maaf, Abang. Lisa minta maaf sebab keluar dari rumah tanpa izin aku. Tak adil untuk Abang. Maafkan Lisa. Abang pun nak minta maaf dengan Lisa. Sebab Abang tak betul serang Lisa selama ini. Kau nak pergi masjid ni? Saya nak pergi masjid ni, Mak. Dah lambat. Jom. Naik kereta Lisa je lah. Jom. Abang bawa. Okey. Saya duduk depan. Abang duduk belakang. Ya Allah, banyaknya. Ada masak semua ni? Yalah, Abang. Masak sendiri je lah. Oh. Dah isteri saya merajuk. Saya dah minta maaf. Okey. Adam, ni... Ni gendang apa ni, Dam, Mama? Gendang ini memang Adam masak special ni. Cuba Mama rasa. Boleh rasa lah. Boleh. Rasa. Lain macam dia nampak ni. Janganlah cakap macam tu. Rasa dulu. Boleh rasa. Gendang ini saya dapat inspirasi daripada isteri saya, Alisa. Sedap kan? Sedap. Rasa keju. Abang letak keju eh? Dah awak suka makan benda pelik-pelik, saya letaklah gendang tu dengan keju. Rasalah pelik juga. Tapi pelik-pelik macam mana pun dia tetap sedap. Sedap? Macam rumah tangga kita lah. Kita nampak macam kurang pendapat. Tapi saya percaya, saya yakin kita serasi. Sini, dengar tu Lisa. Lah, orang dulu-dulu pun ada mengatakan Adam, Lisa. Tak kenal, tak cinta. Masuk.
Teronjak sekali mukanya. Saya memang cipta benda ni khas inspirasi daripada isteri saya. Oh, inspirasi sangat. Ni Adam. Ya, Pak. Sebenarnya saya ada pengumuman pelik kot. Tak bagi tahu tapi apa yang kena bagi tahulah. Sebenarnya bulan depan saya dan Cik Beda akan insya-Allah. Allahuakbar. Sama kahwin. Alhamdulillah. Banyak kali serai. Nampak tak macam genggaman pipi? Ah. Saya nampak dia macam emas dengan permata. Janganlah sama kan dengan darah. Dia dah. Mama yang sebut apa? Dia dah. Mama, tak minta ini sekejap saya dengan. Saya minta maaflah sebab tinggalkan tetamu tak baik. Tapi saya ada hal. Kau nak pergi mana? Bukan, jom. Minta diri dulu, eh. Jumpa dah makan ni. Rendang ni sedap ni. Jom. Sejak minta diri dulu, eh. Mama, makan, eh. Cik Beda, makan. Ni rumah siapa ni? Inilah istana baru kita, Alisha. Awak jangan main-main. Apasal muka saya ada nampak main-main ke? Saya seriuslah. Saya tahu awak banyak berkecil hati dengan sikap saya. Dengan perangai saya. Yang kedekut. Yang selalu berjimat cermat. Saya tahu benda itu. Kalau awak nak tahu, duit yang awak jumpa dalam tin biskut tu saya kumpul selama ni. Sebab saya nak beli peralatan dalam rumah. Lepas ni, awak tak payah nak masak air pakai dapur kayu ni. Awak tak payah basuh baju pakai tangan lagi. Semuanya saya dah beli. Semuanya untuk kelengkapan awak dengan bakal anak kita. Isa. Isa, janganlah sedih-sedih ni. Ini bukan cerita sedih. Ini cerita gembira. Cerita pagi raya ni. Dah. Okey. Isa terharu, Abang. Abang lakukan semua ni untuk Isa. Jom, kita masuk dalam. Tengok dalam. Jom.